Ayo ya. Kenti kan ni. Ayo cer kenti kan ni. Ini ayah dah mukut keran ni, ani. Epa, hari nara kai. Tuale balan nen kau putar. Epa, tuale balan epa, kau balon, porda balon, porda balon. Kau, kenti kan nadin kau. Hari ayah balan nak kau. Gak, anak aku tak ada. Ayah, di dena apa? Sudah mati yo. Ko. Dan. Tuale ban ini tuale ban kan? Ko. Ay, putih. Apa mati yo? Di dena apa? Ko. Hari nak pura ikhlas. Di dena eh? Tuale ban nak kangen tak? Apo, me Revu hondala me ekkila okkoma hitangin inne me. Revan ge hati me. Hondala me ekkila okkoma hitangin inne hondala. Avuchche, dannu liwura nenda. Liwura nenda. Enji liwura nenda. Hari vasa. Hari vasa varthi ekkila. Ai. Kahar wa, riden mah bayi. Iti ya apa panno ko? No. No. Iti mah apa panne? Guti.